Dari ke mana, Re? Lagi tengok zoo negara. Semangat lah. Nah, jom. Nak pergi zoo negara sebab ada aktiviti. Jom. Oh, gelapnya pagi. Iyalah. Banyak nyamuk sini. Cikgu Cikgu. Janganlah cucu mulut. Nah, ramainya adik-adik Al-Kausar. Jangan cucu mulut. Dulu barisan panjang kan? Rata panjang dah. Nak ambil gelang. Gila ten hari. Ramai orang tu. Ya, ramai lah. Sama tu lagi nak pergi ke Pekin Sembira. Bolak ni. Oh, ramai orang. Bila sampai tent kita ni, Al-Kausar. Sana sana. Air gelapnya telefon. Jom, kita dah masuk. Hari kena siapkan benda ni. Kita pergi checkpoint. Arek jam. Kita pergi checkpoint 7 lah dulu. Arek, arek kena pergi checkpoint 7. Faham ke? Taikan dia. Kita nak pergi checkpoint 7. Kita nak pergi mana dulu? Kita ikut arah mana tadi? Kita baru kita ikut. Ayah nak buat blok ni. Tengok jirafah dululah sambil-sambil tu. Oh, jiras. Meneruskan perjalanan ke checkpoint pertama. Checkpoint 7. Mana 7? Ni. Hmm, 7. Kita pergi situ dulu. Sambil-sambil tu kita tengok tape dulu. Nuh, tape. Checkpoint ke 7. Tu dia Harit. Oh, ni je? Ingat semua? Ya, ada lagi. Menghampiri checkpoint 9. Kita nak tengok apa game yang hari kena main di checkpoint 9. Okay, lagi situ. Lagi. Oh, jauh ya. Dekat luar main. Apa game hari kena main ni? Oi, ada. Waduh, ada sakit-sakit. Aduh. Abang laju, bang. Mana tangan awak? Kita tak dalam mulut. Makan ni tak dalam mulut. Jangan makan plastik. Main dalam mimpi lah. Tidur. Tak ada. Tak ada pingat lah. Kita jatuh ke sini. Okay, abang. Cepat, abang. Cepat, abang. Bangun. Okay. Jalan. Abang buka mulut. Jalan sini. Okay, tutup. Buka vaksin tu tak apa. Jangan buka sposin. Jangan buka sposin. Oh, okay, dapat tengok. Tengok layan dulu. Nah, layan. Harik dah sik. So, tengok checkpoint seterusnya. Tengok yang mana.
Kita pergi lima. Kat Tiger lima. Atas. Okay, Tiger atas. Bye bye Ayan. Arek nak gula-gula? Abang sudah sampai di checkpoint. Abang Cari lagi. Yang sama. Checkpoint 5. Tengok gambar tu. Tengok gambar. Tengok mana lagi. Saya tak kenal ke? Sama tak? Ni ke? Ni je abang. Ni je. Bukan yang lain. Ni je. Lain ni saja. Abang tengok. Sama tak dengan tu? Yang mana sama? Ambil ni. Yang mana sama? Ambil lah. Go. Cepat. Jangan buka sposen. Ayah. Lagi. Nak buat ke? Awak nak buat ke? Ada nak buat. Ambil kisah. Ya, ambil ni. Gambar tu. Mana yang sama? Hang ingat ini mainan kedai RM2 ke? Agak-agak ah. Jom lah bagi saya. Jom bye. Mana ni? Checkpoint saya seterusnya dekat mana ya? Dekat macam Reno. Badak sumbu. Jom kita ke checkpoint seterusnya. Sudah letih. Kita nak pergi checkpoint seterusnya. Checkpoint 6. Rhinoceros. Okay. Checkpoint 6. Okay, Mama Arek, jom. Okay, abang. Ambil bola je. Okey, pandai. Ketiak. Okey, go. Okey. Woi. Tapi nanti dah kena naik atas tu. Dah boleh cok dah? Dah. Oh, kejut saya. Uruskan. Checkpoint 4. Abang senyum, bang. Siapa letak dalam bakul? Lakon ni, hari. Okey. Bang tak masuk tanda. Besar. Penat. Tengok muka kepenatan. Tengok sikit muka kepenatan. Saya tak nak main dah. Eh, you ada lagi 5 game lah. Blast. Panas nanti. Sana checkpoint 1. Apa checkpoint 1? Ni satu. Sini. Abang tekan magic. Wah, bijak abang. Wah, pandai. 20%. Ya. Yeah. Okey, dah. Okey, dah. 20%. Tu apa? Okey, ni. Oh, sudah banyaklah. Sudah banyak. Checkpoint seterusnya. Nak flamingo. Ada ke? Mana dia? Ni. Cuba kira. Ada. Cuba kira. 1, 2, 3, 4, 5. Pening. 10. 10 jom. Checkpoint 10. Ramai orang kat checkpoint 10 tu. Berebut-rebut nak buat ni. Dia nak video. Ada tak? Okay. Dia nak dikurang. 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 Dia nak dikurang
Okey, abang pegang. Okey, abang go. Laju bang, laju, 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 laju abang, laju, laju. Laju lagi, lagi bang. Lagi lagi. Wah, abang lagi, lagi. Lagi. Ay, jangan turun abang. Okey, lagi cepat abang. Okey abang, gerak, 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 gerak. Lagi, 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 lagi abang, lagi. Lagi, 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 lagi abang. Lagi, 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 lagi abang. Lagi, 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 yeah. Okay, okay, thank you, cakap thank you. Okay, ambil. Sudah. Stop. Maknya adik-adik Al-Kausar. Oh, ada apa? Nak tengok? Nanti kita pergi kat checkpoint baru kita tengok ada apa. Dia pagar. Tak boleh. Oh, sana adik. Sana, sana. Saya tengok atas kan? Atas ni kot. Checkpoint 11. Dah nak habis dah. Checkpoint 11 apa ni? Ambil gambar. Gambar dulu, lepas tu post dekat social media dengan hashtag. Checkpoint ke 11. Gambar kena tag hashtag. Meja kat mana ni? Oh, ni meja kaunter. Boleh tak? 8. Tak apa apa? Oh, sama je. Pergi dekat je. Masuk. Lagi satu. Checkpoint ketiga. Ada yang tengok dia mandi. Adik tengok apa? Tempoh hitam mas. Amanya orang. No, ada mandi. No, ada mandi. Dia ni ke, dia mandi. Tak lemah dia ni. Adik, langgar orang. Ramai orang. Harik nak buat game last. Adik, sini. Belakanglah, menjarah, belakang. Baik. Oh, ni menjadikan gol. Ni lah, sini. Sini lah, abang kena score gol. Ujung. Baru dapat gol. Jom adik. Ayo, punya sikit. Ha, komplit. Dolphin punya belum start lah dolphin. Muka kepenatan. Medal tunjuk sikit. Nak tengok medal macam mana medalnya? Tengok. Wah, cantik ni tengok. Saya dah dapat medal semua. Okey, guys, Harik dah dapat medal. Dah kita pergi rumah orang. Dah kita pergi rumah orang. Al-Kausar. Tunjuk best sikit, best. Macam mana best?
update sudah.